Hai, saya Mr. Lee sini. Mari kita tengok IMAT bab 2 pembezaan, differentiation. So, langkah pertama ini ialah soalan berkaitan dengan kadar perubahan. Soalan jenis SPM. Sekarang dia bagi saya kubus. Kubus, cube. So, kubus dia kata, kubus ini bersisi XCM. So, artinya tiap-tiap sisi dia adalah panjang XCM, XCM, XCM. Okey, itu dia. Lepas tu dia kata, jika panjangnya bertambah pada kadar 0.5, apa erti dia? Panjang sisi, kita sudah tahu, adalah simbol X. So, kita panggil ini sebagai apa? Kita panggil dia sebagai DX. Okey, panjang bertambah artinya DX. Kadar artinya DT. T artinya time, masa. You nampak kadar? Bawah mesti adalah DT. Lepas tu adalah sama dengan 0.5. Ini ialah yang diberi. Sebab dia kata perkataan bertambah. Panjang bertambah artinya nilai ini adalah positif. Settle untuk part pertama. Part kedua dia kata nak cari kadar perubahan. Okey, nak cari kadar sekali lagi. So artinya bawah adalah di T. Perubahan bagi isi padu. Isi padu, saya anggap isi padu ialah V. So artinya DV. Nak cari ini. Nak cari dV dt. So sekarang apa yang you kena buat ialah, kalau you nak cari ini, pisahkan dia jadi dua, jadi dV, sini jadi dt. Kita buat satu formula. So macam mana nak tahu letak apa kat sini, kita tengok simbol apa yang belum guna. Tengok-tengok sini, kita sudah ada dx kat sini. So sini mesti adalah dx dan dx. So kalau you potong dx, dx, you akan dapat kembali dV dan dt. Okay, so itulah formula yang you kena buat daripada soalan. Lepas tu mula letak sebab dx dt sudah diberi 0.5. So sekarang yang kita kena cari ialah V, iaitu isi padu kubus. So apa itu isi padu kubus? Kita pisahkan kepada bahagian sini. Isi padu dia adalah panjang, darab lebar dan tinggi. X cube. Betul tak? Sekarang nak cari dV dx. So nak cari dV dx. Artinya kena buat pembezaan. Bezakan dia. Pindah kuasa ke hadapan. Kuasa tolak satu. Siap. Lepas tu dikata apabila X adalah sama dengan 2. Lepas pembezaan, baru you gantikan 2 ke dalam. Mesti kena lepas pembezaan. Eh? Baru gantikan ke dalam. You akan dapat nilai dia 12. dV dx ialah 12. So sini, dV dx ialah 12. Darab akan dapat 6 unit dia. Kalau panjang adalah dalam cm, so isi padu dia, V adalah isi padu, adalah dalam cm padu. Masa, sini masa guna saat, so sini mesti per saat. Siap. Jawapan dia. Thank you. Untuk mengetahui lebih banyak, anda boleh join saya melalui kelas percubaan secara percuma. Cuma kena WhatsApp ke nombor ini. Kami akan membantu anda.